Uh, tapi sahabat ni lain sahabat ni lebih rapat kita kadang-kadang kita tolong sahabat kita ni tanpa apa-apa apa-apa balasan uh, kalau kamu ni transaksional dengan orang saya tak cakap orang yang bos kamu tu kena, kena bayar kamu ke apa, tidak kan, tapi apa kalau kita sahabat ni, kadang kita tolong sahabat kita suka dia kita tolong dia memati-matian, kita tolong dia uh, kalau kita suka dia macam saya dengan Tuan Najib ni Walaupun saya, dia dah lama tak jadi bos saya Dia apa ni saya berhenti kerajaan Masa kita kalah dengan raya 2018 7 tahun dah dia tak jadi bos saya Tapi dia sahabat saya Saya ni Perjuangkan apa ni yang kata Dato' Najib Sampai saya nak dimasukkan Dalam penjara kamu tahu tak Orang yang ramai sembang kencang tu Pasal Dato' Najib dia sembang Dia post juga Facebook kata dia lah terpaling penyokong Datuk Najib lepas tu dah muntuk-muntuk saya <laughs> saya ni eh, ha? membela Datuk Najib sampai saya nak kena masuk penjara kamu tahu tak eh? Ha? Ha? sebab apa sebab uh, apa saya dah cakap saya tak pernah cakap uh, saya tak pernah adili sama ada Datuk Najib ni bersalah atau tidak itu bukan pada saya itu pada Allah SWT dan juga pada mahkamah untuk menentukan because saya tak ada fakta apa semua fakta you know so I dare not say lah uh, Datuk Najib ni bersalah atau tidak itu keputusan mahkamah eh? nah, itu mereka bincangkan dekat situ tapi sebagai seorang sahabat saya nak perjalanan kes itu Ha, proses keadilan itu dilakukan secara telus ha, itu saya nak sebab pada saya procedural justice itu penting siapa yang belajar undang-undang tahu benda ini eh? Ha, kalau orang itu kata dituduh membunuh dituduh merompak dituduh ini kita tak nak dia tiba-tiba dihukum summarily je macam itu summarily ni macam mana Ah ha, macam oh dia ni memang apa ni apa saya nampak dia merompak lah tiba-tiba lepas tu oh masukkanlah penjara esok kenapa masukkan ha, tak payahlah bicara-bicara tak payahlah proses-proses ni buang masa lah, memang kita semua dah tahu dia merompak ah ha, tak boleh macam itu itu macam the witch trial dulu masa zaman dulu-dulu dekat Salem Massachusetts apa semua tu kamu tuduh orang itu dia ni sebagai witch lepas tu kamu gantung dan bakar dia itu tak boleh Bagaimana bila undang-undang bila seorang tu dituduh dan didakwa dia kena melalui proses dan proses tu kena adil dia kena ada procedural justice supaya keputusan yang dibuat itu tidak dipersoal kalau proses itu ada sikit sebanyak kita tak yakin eh kenapa macam ni apa salah macam ni bukankah itu dah macam ni ah dan kita tak dapat keadilan so benda-benda procedural justice ini is very important to me so saya nak Datuk Najib saya berkali-kali cakap daripada dulu saya kata saya tak boleh cakap sama ada dia bersalah atau tidak itu bukan pada saya yang saya nak adalah dia mendapat apa, perbicaraan yang adil ha, itu penting bagi saya sebab itu saya perjuangkan ha, saya nak perbicaraan yang adil bila perbicaraan adil itu maksudnya proses itu pun kena dilihat adil sebab itu bila saya rasa atau saya lihat ada something wrong dengan proses apa saya bersuara Aa, saya bersuara bila saya rasa eh ada something yang tak kena pada proses ni saya bersuara sampai saya nak dimasukkan dalam penjara pasal itu kamu tak tahu ha, itu level saya memperjuangkan proses perbicaraan dia untuk Dato' Najib Aa, so itu waktu saya nak dia mendapat perbicaraan dia. sekarang dia telah mendapat keputusan mahkamah So, bila dia dapat keputusan mahkamah, tak apalah, dia nak appeal lagi ke mahkamah seterusnya. So, dia, dia saya doakan tak apa, so, okay, he keep strong lah. Saya sebagai sahabat dia, eh, apa dia kata, saya akan apa saya akan bagi sokongan moral lah dan apa yang saya boleh bantu dan kalau saya tengok prosedur tu saya nampak tak betul saya akan komen lagi because ini bukan just about Datuk Najib ini just because of The rest of us juga kalau katakan kita kena macam itu ataupun ada orang kena tuduh sekolah, se, sebegini sebegitu kita pun nak proses tu clear because uh, kita nak mahkamah kita dan proses undangan kita diyakini oleh semua orang. Eh. Uh, so, kalau prosedur tu kita tengok ada something tak berapa dan kita pun tak yakin. Lah. Bila orang tak yakin dengan sistem perundangan kita undang-undang suka untuk ditegakkan itu yang menjadi masalah pada saya sebab itu the process the procedural justice itu the way keputusan itu dicapai itu penting pada saya dan pada ramai orang itu pasal itu pada pasal Tuan Najib lagi okay. rumah dah siap rumah nak sikit lagi lah <laughs> belum lagi saya dah pindah-pindah masuk barang lah dulu eh Uh, so buat saya on and off macam itulah uh, apa ni jom check away apa benda ni uh, ada juga ke siapa yang masuk ni <laughs> ok uh, oh, tak hutang siapa-siapa masuk ni dalam ni apa saranan saya kepada kami Ali Amno? Okey, ada oh. orang Amno tanya saranan. Saranan saya macam inilah err uh, ramai orang abang WhatsApp saya lah eh, to be honest dia WhatsApp saya dia tanya saya dia telefon dia jumpa saya dia, dia kata so apa saranan kepada Aliy saranan saya macam ni saya kata kamu undi nanti parti yang apa kata jangan undi parti yang memperkasakan DAP lah sebab dasar-dasar DAP itu tak bagus untuk negara nah, itu nombor satu eh So don't undi parti yang memperkasakan DAP Kalau kita undi amda mantap Dan kita tahu amda mantap tu memperkasakan DAP uh, Janganlah undi amda mantap Itu je Kalau bersatu sekalipun masuk masuk PH Bersatu memperkasakan DAP Janganlah undi dia saya tak rasa PAS akan masuk apa, PH dan bekerjasama dengan DAP sebab PAS ada bad experience dengan DAP So nombor satu Jangan mudi yang mudarat aa, Kepada negara DAP ni mudarat kepada negara Saya tengok aa, Dan yang memperkasakan DAP Nombor satu Anwar Ibrahim Yang kedua Amdak Mantap Lepas tu Amanah dengan PKR itu Tak sakit ke Dia dah lama dah Jadi Jadi ini Dia kan DAP punya budak je So sebab itu saya cakap aa, Jangan memudaratkan negara DAP ni memudaratkan negara Nombor dua kita undi lah uh, parti yang yang apa pun kata uh, menegakkan kita punya perjuangan lah, perjuangan kita, eh. uh, perjuangan kita apa menentang rasuah kan kita tak mau apa parti yang korup so, sebab itu saya kata parti yang yang paling kurang korup adalah PAS so, di PAS dan benda ini apa sebab apa juga saya cakap pas kena jadi Perdana Menteri sebab kalau kita nak ubah dasar kita, nak buat atas pendanaan politik nak ubah atas lah, mencegah rasuah, mencegah surat sokongan komisen ni semua contohnya kan, Perdana Menteri itu nombor satu kena jadi orang yang tak ambil rasuah yang tak ada apa taikun-taikun kroni jaga ni, apa, ambil beg masa pilihan raya, tak ada Uh, so dia kena orang nombor satu tu yang kena menjadi contoh bila orang nombor satu tu menjadi contoh teladan maka ahli, -ahli politik bawah dia pun takut nak ambil rasuah dan penjawat-penjawat awam pun kalau ahli politik kalau menteri Perdana Menteri itu jenis tak ambil rasuah dan menentang rasuah penjawat awam pun takut ambil rasuah tapi kalau menteri itu jenis kuat sakau uh, penjawat awam lagi lah dia tengok eh bos aku pun jenis macam ni Ha, itu yang kuat yang sakau lah tapi penjawat awam kebanyakan dia tak, tak macam itu penjawat awam kebanyakan dia profesional saya tu penjawat awam saya tahulah ha, penjawat awam kebanyakan daripada penjawat awam profesional dia tak ambil rasu adalah segelintir tu yang pasal nilai setitik rosak susu Ah ha, yang segelintir ni lah yang tengok bos-bos dia kalau bos dia kaki sakau dia pun kuatnya kau ha, itu yang jadi kes-kes yang banyak itu tu Ha, itu yang nombor satu tapi kalau orang nombor satu tu bukan kaki saka nah, lepas tu menteri-menteri dia pun dia akan nanti di kalangan yang bukan kaki saka so penjawat awam pun akan takut nak ambil rasuah ha, itu yang dan kita boleh kubal akta-akta supaya untuk mencegah uh, daripada benda-benda rasuah yang berlaku ini kajian Anwar Ibrahim dengan DAP ini cakap je Ha, tapi tengoklah keliling dia apa yang berlaku so semua orang tahu sebab itu bila Anwar cakap sekarang kita menentang rasuah tengok emoji gelak berapa banyak <laughs> orang tak percaya